Santa Maya and Eid Mubarak. Hurry up, Kudina, Eid Mubarak. Assalamu alaikum. Huriha kudinna ves Eid Mubarak. Eid Mubarak. Assalamu alaikum. Ti huriha kudinna Eid Mubarak. Huriha kudinna Eid Mubarak. Huriha Muslimon Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Huri ha kudinna wal faratum. Eid Mubarak everyone. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Assalamu alaikum. Eid Mubarak. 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 Huriya kudinna Eid Mubarak. Assalamu alaikum. Huriya kudinna Eid Mubarak. Rarrarabarikam. Kudin Eid Mubarak. Huriya kudinna Eid Mubarak. Huriya kudinna Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Huriya kudinna. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Huriya kudinna Eid Mubarak. Huriya kudinna Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak.